السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. ليس لها من دون الله كاشفة. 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. يا الله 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 يا الله. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام.
يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويضاعف نكيه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. تحصنا بذي العزة واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا الوباء والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن سائر بلاد المسلمين عامة بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. اللهم يا غافر الذنب ويا قابل التوب. Ya Allah, sesungguhnya kami telah menganiaya diri kami sendiri, dan jika Engkau tidak mengampuni kami dan tidak memberi rahmat kepada kami, niscaya kami tergolong dalam kalangan orang yang rugi. Ya Allah, sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami, maka ampunilah perbuatan zalim kami dan rahmatilah kami. Sesungguhnya Engkau adalah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Ya Allah, ampunilah kejahilan kami dan keborosan kami dalam urusan kami yang Engkau lebih mengetahui daripada kami. Semuanya itu adalah berpunca daripada kelemahan kami sendiri. Ya Allah, ya Allah, ampunilah apa yang telah terdahulu kami telah lakukan. Ampunilah apa yang terkemudian kami laksanakan dan ampunilah apa yang kami kerjakan secara sembunyi atau secara terang-terangan. Sesungguhnya Engkaulah yang lebih mengetahui keadaan diri kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami serta dosa sekalian orang yang beriman. Janganlah Engkau titipkan dalam hati kami perasaan hasad dengki dan dendam terhadap orang-orang yang beriman. Sesungguhnya Engkau amat melimpah belas kasihan dan rahmat-Mu. Allahumma ya Rahmanu wa ya Rahim.
Ya Allah, sesungguhnya kami berlindung denganmu daripada wabak COVID-19, segala penyakit, keburukan tingkah laku dan malapetaka. Ya Allah, kami berlindung dengan keagungan kalimah-kalimahmu yang sempurna daripada segala kejahatan yang turun dari langit, daripada kejahatan yang naik ke langit, daripada kejahatan yang berada di bumi, daripada kejahatan yang keluar dari bumi, dan daripada segala kejahatan fitnah malam dan siang. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah, Ya Allah, hilangkanlah segala kesengsaraan kami, sembuhkanlah segala penyakit yang menimpa kami. Sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang menyembuhkan, tiada kesembuhan melainkan kesembuhan daripada-Mu. Allahumma ya Sattar wa ya Fa'alul lima yurid. Ya Allah, sesungguhnya Engkaulah pelindung kami daripada ujian yang berat, kesengsaraan yang bersangatan dan takdir yang buruk. Oleh itu, Ya Allah, kami berlindung diri dengan zat kemuliaan-Mu, dan kami berpegang dengan perintah dan kerajaan-Mu yang maha besar, dan kami menyerah diri kepada-Mu zat selama-lamanya. Ya Allah, hindarkanlah kami daripada wabak COVID-19, kesulitannya, kejahatannya, serta segala dugaan yang nyata dan yang tersembunyi, khususnya di negeri kami ini dan negara umat Islam amnya. Ya Allah, Tuhan yang maha berlemah lembut, sesungguhnya Engkau maha berkuasa atas segala sesuatu. Ya Allah, sesungguhnya kami memohon kepada-Mu kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, kami memohon kepada-Mu kesejahteraan dalam segala urusan agama, ahli keluarga dan harta kami. Ya Allah, tutuplah keaiban kami dan berikanlah ketenteraman di hati kami. Ya Allah, pelihara lah kami dari arah kehadapan, belakang, kanan, kiri dan atas kami. Allahumma ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, kami berlindung dengan-Mu daripada musnahnya nikmat-Mu kepada kami, daripada berubahnya ketenteraman dari-Mu, daripada mengejutnya siksaan-Mu, dan daripada segala kemurkaan-Mu. Ya Allah, kurniakanlah kami kesihatan pada badan, pendengaran dan penglihatan kami. Ya Allah, mantapkanlah pegangan kami terhadap agama yang menjadi benteng pelindung urusan kami. Ya Allah, perbaikilah urusan dunia yang menjadi tempat kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah urusan akhirat yang menjadi tempat kembalinya kami, dan jadikanlah sisa kehidupan ini sebagai peluang untuk kami melakukan kebaikan, dan jadikanlah kematian kami nanti sebagai kerehatan kami daripada segala punca kejahatan. Ya Allah, Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli 'afiyatik wa fujaati nikmatik wa jami سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين.